di pemain Swiss hari kita. Dan kereta sendiri. Wow, ramai yang keluar di sebelah kereta kau. Boleh kereta kecil semuanya. Tapi ini memang kereta. Kereta Victorian English wedding yang berkonsepkan begitu cantik menawan.
yang sesuai untuk acara memotong kek, makan malam iaitu dinner. Anda lihat betapa kacak dan cantiknya. Limousine anda boleh dapatkan.